Kerajaan negeri telah bentangkan satu permohonan sebanyak 21 bilion ringgit, hampir 21 bilion ringgit untuk projek-projek di Pulau Pinang. Tentu kita minta untuk mengatasi masalah kesesakan lalu lintas BNL TMT, dan untuk memperbesarkan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang yang akan capai kapasiti saya rasa pada tahun ini untuk membesarkan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Tapi semua permintaan ini tidak dilayan. Kerajaan negeri tidak ada apa-apa pun di bawah rancangan Malaysia ke-11. Dan sekali lagi, Pulau Pinang dilupakan. Ulang lagi, peristiwa Pulau Pinang dipinggirkan dan akhirnya di bawah kerajaan ke Teruskan BN akan diabaikan di sini saya nak tegaskan bahawa kita tidak mahu dilupakan, kita tidak akan dipinggirkan dan kita tidak rela diabaikan. Oleh itu, pihak kerajaan negeri akan teruskan semua pun suka dan susah Sebelum pun angkat masa Kita akan teruskan program-program Yang saya sebut tadi Termasuk pelan hidup pengangkutan uh, Awam Pulau Pinang uh, Supaya kita dapat Menjaminkan pertumbuhan Ekonomi yang mampan Dan juga mengatasi masalah Kesesakan trafik So tidak ada apa-apa Untuk Pulau Pinang Nah, itu adalah sesuatu yang kita kecam Kita kecam kerana pihak BN main politik dan tidak berkepentingan nasional Semua tahu kalau Pulau Pinang berjaya, Malaysia juga sama-sama berjaya Ini rancangan Malaysia ke-11 pertubuhan berpaksikan rakyat Selagi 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 ia tidak mengamalkan proses tender terbuka Lebih baik ia dinamakan pertumbuhan berpaksikan kroni Bukan rakyat, tapi sebenarnya kroni Tanpa tender terbuka Apa projek yang dibuat Kita pun tahu Akhirnya Akan menambahkan kos kepada rakyat Macam KRIA itu Daripada 1.7 bilion sampai 4 bilion ringgit Kalau kita sebut tender terbuka Mesti benar-benar tender terbuka Terbuka kepada semua Moga hanya orang tertentu saja. Itu bukan pertumbuhan berfaksikan rakyat. Kau oh, mana jangan jangan ini berdasarkan. Cuma jangan jangan faksikan rakyat. Kau lihat kan dia jumpa dalam dia masih. Masih masih. Yang satu Okey. So ini satu dan uh, saya rasa uh, cadangan yang dia cakap malam ini suci bottom 40%. Pendapatan nak naikkan pendapatan mereka yang di bawah 40% 40% kepada tahap kelas pertengahan. Tapi tidak ada usaha-usaha substantif. Hanya umum-umum kosong -umum saja. Dan nah, apa yang dia cadangkan hanya indah kabar dari rupa Tak berkesan kesan langsung Kalau berkesan Mengapakah rakyat rasa sekarang Kalau berbanding dengan 5 tahun lepas Berbanding dengan 10 tahun lepas Mereka lebih teruk satu contoh bila saya sebut Saya nak berkira itu Saya nak sebut lagi satu contoh Habis uh, bila dia cakap projek-projek Dia nak bina hospital sana sini Tapi kita jangan lupa Syah Alam bina hospital masih belum siap lagi Dia tahu Syah Alam lah Ini satu skandal Lama lima tahun saya rasa ah, Lima tahun tak siap Ini kerana tak ada tender untuk yang sebenar So itu yang jadi masalah So macam hospital buat juga rakyat kita, rakyat kena sakit ada yang tak boleh tunggu mati pun ada Kerana tak ada hospital syarlah. Ha. Ini yang saya rasa tidak yakin, rakyat tidak yakin bahawa ini betul-betul berpaksikan rakyat Ini sebenarnya berpaksikan korporat ha. Bantu yang komuniti uh, bawah 40% nak naikkan mereka jadi kelas pertengahan tak ada kesan sekarang gitu. raya rasa lebih teruk kalau dulu kerana GST kerana skandal-skandal rasa orang MBB semua susah sekarang ini adalah dari segi masyarakat so you look at three aspects dari segi individu individu dia cakap nak kekalkan orang-orang pandai tapi kita tahu tidak tahu begitu ramai yang tinggalkan negara Berkisar ke negara lain kerana Dapat pendapatan yang lebih tinggi Bukankah semua usaha-usaha ini gagal? Pendidikan Melabur begitu banyak untuk pendidikan Sampai hari ini Zuar Pekasi cakap Menteri Pendidikan Sri Muhyiddin Pemalas Ha? Ini secara pemalas Kerana standar pendidikan kita telah jatuh Saya tak kira itu ada Masalah politik dalam UMNO lah. Tapi Kalau seorang ahli majlis Tertinggi UMNO boleh mengkritik Timbalan Perdana Menteri pemalas Kerana sekolah-sekolah kita punya standar turun nah, Itu menunjukkan Kegagalan dari sini Sistem pendidikan kita dan satu lagi yang saya perhatikan Tidak ada apa-apa usaha untuk membina institusi yang kukuh untuk menjaga hak rakyat Memperkukuhkan uh, parlimen Tengok sampai speaker pun nak letak jawatan Parlimen adalah paling tinggi dalam perlembagaan Malaysia Dan speaker pun nak letak jawatan Kerana parlimen tak dipermati Lawan rasuah Tak ada apa-apa usaha untuk lawan rasuah jaminkan keselamatan rakyat dekat sabar rakyat Malaysia diculik dalam kawasan tanah air Malaysia timbalan menteri bekas timbalan menteri pendidikan bina ahli keluarga di Seremban dicederakan kerana dirompak lepas itu timbalan menteri pendidikan bekaslah sendiri pun dicederakan So saya rasa dari segi institusi ini semua dah gagal. Ini tak, tidak disebut langsung. Okay, any questions? Kau kata satu. Any questions? So none of the 140 project that... 21 billion, we don't see any. Video. Because there was no announcement. Nothing about Bineng. Kelantan kot lah. Sabah, Sarawak, orang kot lah. So Bineng nothing. So we yeah, have to depend on ourselves so, uh, Duit so, Kita bayar 5 bilion Satu tahun <coughs> Tapi tak dapat apa-apa balik Hanya lepas itu baru boleh dapat Makan apa balik <laughs> uh, Bayar 5 bilion ringgit Tak dapat apa-apa balik uh, yang Tak apalah makan apa balik <laughs> Okay Anything else? Huh? Uh, Kami Kau dah lah So thank you very much